Well, Wan ang, good night, selamat malam. Ya. Kinji cap sau cap sihu. Kau kau nak cincu di sini. Apa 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 apa? Dah apa kau apa? Biu, tengah bawa kau apa mama mi? Ya. Ha. Biu tengah ni bawa. Okay. Kau bawa tu bayu. Okay, good night to you tomorrow again. Juga macam bukti mana mana onsu. Eh, tengah bawa ni. Tengah bawa ke belakang. Mana bebek? Mau ni, apa? Yo, hey, hey. Good night.